Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada murid-murid semua tahun 1, tahun 2, tahun 3 yang mana-mana kelas yang cikgu ajar ataupun yang mana yang mengenali cikgu, bekas-bekas murid cikgu yang pernah cikgu ajar. Jadi di sini kelebihan menggunakan portal delima ni, cikgu tu ke bawah sikit, portal delima ni. Tapi kalau nak masuk portal delima ni bagi murid-murid lah, iaitu murid-murid memerlukan ID KPM, terutama waris lah. Waris dia kena pandai ya, dia kena ada kemahiran sedikit bagaimana nak tukarkan Gmail para waris kepada Gmail MOE tu. Di sini dianggap waris-waris dah boleh masuk dah portal delima. Cikgu menyarankan untuk para waris masuk berapa kali, banyak kali masuk portal delima ni, Digital Educational Learning Initiative Malaysia ni, delima singkatan delima ni singkatan kepada Digital Educational Learning Initiative Malaysia, iaitu disediakan khas platform ni kepada guru dan juga pada murid-murid. Jadi ini cikgu masuk dalam menu murid lah, menu murid, tapi ini family cikgu lah kan, bukannya orang lain lah kan. Cikgu tak salah guna lah, maksudnya cikgu cikgu pun ada anak kan, jadi cikgu untuk anak cikgu lah. Tapi cikgu bagi tahu cikgu juga merupakan waris kepada anak cikgu lah kan. Jadi bagaimana cara nak masuk bagi kamu pula, bagi parent, terutamanya bagi parent-parent, bagi murid-murid. Jadi penting masuk dalam menu murid ni ya, iaitu tengok, cuba tengok dalam ni ada road to success SPM. Dia menu delima, dia digunakan bukan tekat sekolah rendah sampai sekolah menengah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan para waris, jangan anggap katalah ni cikgu tahun 1 saja, tahun 2, tahun 3 ya, ataupun sekolah rendah saja. Tak. Sebenarnya waris-waris kena mahirkan diri. Ada masa macam murid waris bagi murid tahun 1 ada masa 6 tahun untuk belajar. Dari 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4, darjah 5 sampai darjah 6. 6 tahun untuk belajar bagaimana nak masuk. Dan akhirnya bila dah pandai boleh, nanti dah anak tu dah ni dah pandai sendiri, boleh ajar anak macam mana nak masuk portal delima menggunakan ID KPM yang telah diberikan oleh sekolah lah. Ini ID ni masuk portal delima ni macam-macam ada. Tengok di sini, delima road to success SPM. Maksudnya bagi murid-murid sekarang ni, tahun ni yang menengah, yang nak masuk SPM, macam mana nak berjaya, ada nota-nota, ada program-program televisyen yang dimasukkan ke dalam portal delima. Didik TV ni telah pun diwawarkan di televisyen oleh Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri, Menteri Pendidikan kita sendiri, bagaimana pentingnya Didik TV ni. Jadi kita ada disediakan dalam delima, dimasukkan. Jadi portal delima ni, dia segala program-program pendidikan untuk anak-anak, tuan-tuan, puan-puan, semua masuk dalam ni. Jadi penting gunakan apa ni, portal delima ni. Ni cikgu promosi habis-habisan, sangat bagus. Dia masa depan, sebagai satu platform untuk masa depan anak tuan-tuan puan-puan juga lah. SPM boleh guna ni lah, Road to Success SPM 2020. Dia guna nota-nota semua disediakan, lengkap dalam ni. Macam tu buku teks digital. Buku teks digital ni bukan sekolah rendah saja, sekolah rendah sampai sekolah menengah. Jadi sampai sekolah menengah, murid-murid amat memerlukan portal delima ni sebagai rujukan buku teks. Kalau misalnya buku teks kan, buku sekarang ni masalah apa ni, kadang-kadang sekolah off kerana COVID-19 disebabkan darurat penyakit pandemik COVID-19. Jadi masa macam mana nak guna buku teks? Boleh guna buku teks digital ni. Klik saya di buku teks ni, semua boleh klik ni. Di gambar-gambar buku teks, klik saya di buku. Tapi dah cikgu nak promote secara keseluruhan, nak klik sekali lagi, jadi dia masuk laman-laman khusus pula. Tapi cikgu cakap umum promosi ni, masuk belajar, masuk portal 5. Portal 5 lebih senang daripada, sangat senang guna apa ni, akaun MOE murid. Anak tuan-tuan puan lah, waris kena masuk lah tahun 1, tahun 2 kan. Bila mereka dah boleh buat sendiri, so mereka buat lah, ajar mereka pula. Buku teks digital, aktiviti ni macam-macam ada. Aktiviti kan, lepas tu ada aplikasi. Okey, tengok. Kalau buku teks digital, tahulah buku teks bahasa Melayu, bahasa Inggeris, mati agama, semua mata pelajaran lah yang diajar di sekolah anda maupun sekolah menengah. Ikutlah anak kita tahun 1, tercarilah buku teks kita tahun 1. Dia ada disediakan, cuma klik link saja. Link pula dia
link pula, link atas nama buku. Buku teks digital tahun 1. Bahasa Melayu. Klik tang tulisan tu. Dalam tulisan tu dia ada link siap. Sangat mudah. Mesra apa ni, mesra pengguna. Contoh aktiviti dia apa? Kita klik aktiviti tu. Dalam klik aktiviti ada Google Classroom. Bagi yang apa apa ni, para waris yang masalah macam mana Google Classroom nak masuk, macam mana? Kan ada di sini. Google Classroom ada, Microsoft Teams ada, Minecraft, pertandingan Minecraft Challenge pun ada. Kalau pertandingan kan, latihan asas dalam talian ada, EduWeb TV. Kalau nak masuk, sekarang ni diwawarkan oleh kementerian, EduWeb TV ada sekian masa, sekian masa. Terus masuk akses dalam ni lah. Akses terus dalam EduWeb TV. Tak perlu pening pula nak cari taman, no, EduWeb. Semua dalam ni. Tentang pendidikan KPM, semua masuk dalam portal delima saja. Tak perlu nak cari, nak kena ingat, nak kena hafal pula macam mana dia punya link, nak kena HTTP, apa dia punya alamat, tak payah. Semua ada di sini. EduWeb TV, di dalam apa, aktiviti tadi. EduWeb TV ada pertandingan Minecraft Challenge. Permainan kanak-kanak sangat suka. Daripada main game yang buang masa tu, bebek guna pertandingan Minecraft Challenge khas untuk pendidikan sekolah rendah dan sekolah menengah. Latihan asas talian pun ada. Macam mana nak guna latihan asas. Jadi ini sangat Microsoft Team. Klik sajalah tuan-tuan, cuma klik ada apa dalam ni kan. Jadi cikgu nak buat secara umum je lah. Kalau cikgu detail kan jadi panjang sangat. Jadi kita tengok balik, patah balik lah. Jadi kita patah balik yang tadi, aktiviti dah ada semua. Tahu kan, aplikasi apa yang ada dalam aplikasi. Kita klik sat aplikasi, ada apa dalam aplikasi. Ada keep, ada drive. Tuan-tuan pun kata handphone cikgu jam lah, cikgu berat sangat. Macam mana ni cikgu, tugasan banyak nak simpan mana? Simpan dalam drive. Tuan-tuan boleh simpan dalam drive. Segala latihan kerja anak-anak tuan-tuan simpan dalam drive. Google Drive. Ni dalam drive ni. Semua letak berat. YouTube ada di sini. Tekan YouTube saja. Photos, Translate, Earth. Semua di sini. Sangat mudah. Kita patah balik. Macam-macam ada. Foto kan, nak simpan apa, nak buat foto anak tuan-tuan aktiviti, buat apa aktiviti kertas kerja kan, nak tangkap gambar, ada foto sekali. Semua boleh guna auto draw. Nak lukis, nak hantar cara digital pada cikgu kan, nak lukis tak payah pakai pensel, pakai digital boleh, auto draw boleh. Semua ada, canvas ada, map ada, peta kan, adalah untuk tujuan mungkin sejarah. Kalau peta ni lebih kepada apa, map ni lebih kepada sejarah ke apa, semua tengoklah. Bergantung kepada keperluan mata pelajaran tersebut lah. Dia ada lah kepentingan pendidikan tu kan. Kita patah balik. Kita cikgu boleh, sekarang boleh cikgu nak pendekkan masa terang perkara ringkas supaya kita dapat maklumat penuh. Pusat sumber ada macam-macam pusat sumber. Apa ada pusat sumber? Tengok. Boleh masuk tak? Pusat sumber. Boleh masuk. Yang ni untuk, oh dia dah advance lah ni. Borrow lah. The South China Destination Mass. Ni buku-buku teks ni. Oh ni dah peringkat menengah universiti lah ni. Ni apa ni, Libby apa benda. Masalah. Okay, Perpustakaan Negara Malaysia. Oh, tuan-tuan puan-puan nak masuk apa yang ada dalam buku dalam Perpustakaan Negara Malaysia kan, semua ada. Best of Non-Fiction, ada lagi Best of Fiction, dia ada sini lah. Jadi semua dalam ni ada, boleh sign in lagi kalau pandai kan. Boleh sign in. Okay, cukup lah kita nak tengok sambil lalu. Tu library pusat sumber ni adalah daripada pusat sumber Perpustakaan Negara Malaysia. Nak tengok boleh tuan-tuan puan-puan boleh explore sendiri. Lepas tu kalender, okay, kalender tarikh lah. Nak catat tarikh berapa bulan cikgu pergi tugasan, kalender lah kan. Email lah. Email boleh simpan, email boleh buat email untuk anak tuan-tuan puan-puan boleh juga. Atau email tuan-tuan puan-puan boleh, tak ada masalah. Rakan terima maklum balas ni, semua ada sangat guna.